Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadata 'abdin mu'tarifin bi rububiyyatihi wa 'azimi sultanihi. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Wa ya ibadallah ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi wa uhazziru nafsi wa iyyakum an mukhalafati amri wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Wahai sekalian hamba-hamba kepada Allah, hendaklah kita semua bertakwa kepada Allah dengan kita melakukan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah, sama ada perintah itu perintah yang wajib, yang tak dapat tidak mesti kita laksanakan, maupun perintah yang sunat yang diberikan galakan untuk kita laksanakan. Dan juga kita meninggalkan apa sahaja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada larangan itu bersifat haram yang tak dapat tidak mesti kita tinggalkan, maupun bersifat makruh yang diberikan galakan untuk kita tinggalkan. Kerana menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu semua bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar bentuk ketakwaan,
dan janganlah kamu semua mati melainkan kamu adalah muslim yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un 'azim yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi syadid. Wahai sekalian manusia, hendaklah kamu semua bertakwa kepada Tuhan yang mencipta, memiliki dan menguruskan kamu. Kerana sesungguhnya sengsara hari kiamat itu suatu yang sangat dahsyat. Pada hari di mana kamu melihat perempuan yang sedang menyusukan anak, melepaskan anak daripada susuannya. Kamu melihat perempuan yang sedang mengandung, menggugurkan kandungannya. Dan kamu lihat manusia pada hari itu umpama orang yang mabuk, sedangkan hakikatnya mereka tidak mabuk, tetapi azab Allah, sengsara Allah pada waktu itu sesuatu yang sangat dahsyat. Sidang Jumaat yang rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, apa yang manusia cari dalam hidupnya adalah kebahagiaan. Allah Ta'ala menyebut dalam surah Taha, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Taha, tidaklah kami turunkan Quran itu untuk kamu mendapat kecelakaan, melainkan peringatan daripada Tuhan yang mencipta langit dan juga 7 petala bumi, 7 petala langit. Ayat ini menggambarkan kepada kita bahagia yang dibawa oleh Allah Ta'ala menerusi Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menerusi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia mencari bahagia, mereka tidak menjumpai bahagia itu kerana mereka tidak diberi petunjuk dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat beruntung bagi orang-orang yang beriman kepada Allah. Allah menggariskan kaedah dan cara untuk manusia mendapat kebahagiaan, bermula dengan diri masing-masing. Di mana Allah Ta'ala berfirman, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah, kata Allah Ta'ala, dengan zikir, dengan ingat kepada Allah Ta'ala, manusia pasti saja hatinya akan menjadi tenang. Hati adalah permulaan bagi segala perkara. Al-Quran menggambarkan hati tempat berfikir, berbeza dengan manusia menganggap otak dan akal tempat berfikir. Hati menentukan segala keburukan dan kejahatan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna fi jasadi bani adam mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya dalam setiap jasad anak Adam itu ada satu mudghah, satu daging yang berbentuk daging yang dimamah. Sekiranya daging itu baik, maka seluruh jasadnya akan menjadi baik. Dan sekiranya daging itu buruk, rosak, maka jasadnya semua akan rosak. Kata Nabi, ketahuilah itulah dia hati. Ia menunjukkan kepada kita bahawa hati adalah sebagai punca dan sumber bagi segala perkara yang namanya bahagia, dan juga punca dan sumber bagi perkara yang namanya tidak bahagia ataupun celaka. Maka hati itu ditenangkan menerusi zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan zikir bukan seperti mana kita faham dalam maksud yang sempit, dengan hanya menyebut kalimah subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Tapi zikir itu makna yang sangat besar, yang digambarkan menerusi hati yang tenang, dijelmakan dengan lidah yang mengungkapkan, dan juga dibuktikan dengan pelakuan dan juga tindakan. Itulah kesempurnaan kepada zikir. Zikir di hati dengan maksud ingat sentiasa segala hukum hakam Allah Ta'ala. Ingat sentiasa apa yang diperintah, apa yang dilarang, apa yang disuruh, apa yang disarang, apa yang digalakkan, apa yang tak digalakkan. Itu ingat di hati. Yang lantaran ingatan itulah menyebabkan manusia akan mengungkapkan dengan lidah mereka, menyebut subhanallah, menyebut alhamdulillah, menyebut Allahu akbar, menyebut kata-kata menggambarkan penghargaan
terhadap apa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak cukup di situ, digambarkan pula manusia perlakuan, meninggalkan yang haram, melakukan yang wajib, membanyakkan yang sunat, membanyakkan meninggalkan makruh. Itu adalah lambang ingatnya manusia kepada Allah Ta'ala. Dan segala ingatan itu digabungkan oleh Allah Ta'ala menerusi perintah ibadat salat yang diwajibkan 5 kali sehari semalam, yang diwajibkan sekali dalam seminggu pada hari Jumaat untuk laki-laki, yang juga disunatkan dalam setahun sebanyak 2 kali kita akan bersalat bermeramai yang namanya Aidil Adha dan juga Aidil Fitri. Maka ibadah salat itu kata Allah, wa aqimis salata li dzikri, tegakkanlah salat itu untuk ingat aku. Kerana itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kerangka membina sebuah negara yang bahagia, yang membolehkan masyarakat menjadi bahagia, yang akhirnya menjadikan individu bahagia. Maka yang awal dilaksanakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik tiba di bumi Yasrib, yang kemudian dipanggil bumi Al-Madinah Al-Munawwarah. Yang awal dibuat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah membina masjid. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha huna baiti, ha huna masjidi. Di sinilah masjidku, di sinilah rumahku. Rumah bagi dia disekalikan di tepi masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa masjid? Kerana masjid tempat manusia sujud. Masjidun, asal kalimah sajadah sujud, masjidun tempat sujud. Dan kalimah sajadah yasjudu sujudan dengan maksud sujud dalam bahasa Arab maksud wad'un jabhati 'alal ardi, letakkan dahi di atas bumi. Itulah kemuncak ketundukan kepada Allah Ta'ala. Kalau mana manusia yang tegak kepalanya, yang tinggi kepalanya, berada di atas pada bahagian jasad, dibawa ke bawah, diletakkan ke bumi kerana tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kemuncak khudu', kemuncak ketundukan, kemuncak kepatuhan, kemuncak zullah dan zillah, kemuncak rasa hina terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ia berlaku di tempat namanya masjidun, tempat sujud. Ia berlaku dalam pelakuan yang namanya sujud, yang pelakuan itu wujud dalam ibadat salat yang difardukan 5 kali sehari semalam, yang disunatkan dengan pelbagai rawatib, disunatkan dengan pelbagai lagi ibadat salat berdasarkan waktu seperti duha, malam dan sebagainya. Semua itu adalah untuk membina kebahagiaan dalam diri manusia. Maka sekiranya rumah Allah Ta'ala dihidupkan, dimakmurkan dengan ibadat salat, khususnya 2 ibadat salat, maka tentu masyarakat jadi bahagia. Hafizu ala salawati was salatil wusta, kata Allah. Jagalah salat-salat tersebut, khususnya jagalah salat wusta. Ulama berbeza pendapat dalam mentafsirkan makna salat wusta. Ada yang menyatakan merujuk pada salat subuh, ada yang menyatakan merujuk pada salat asar. Digabungkan 2 keadaan, subuh dan asar, menjadi ujian kepada umat manusia. Maka dikala masjid di satu kampung dapat dimakmurkan dengan salat berjemaah, khususnya di waktu subuh yang sangat berat, waktu asar yang ramai sedang kesibukan, maka itu petanda kebahagiaan sebuah kampung, dan dia akan bahagia seluruh anak-anak kampung. Itulah bahagia. Bahagia bermula dengan jiwa, bermula dengan hati, bermula dengan perasaan yang dibentuk menerusi ibadat salat, yang dibuat secara jama'i menerusi ibadat salat berjamaah. Maka lahirlah masyarakat yang bahagia. Tak cukup dengan bahagia pada diri. Menerusi ibadat salat, Allah mengajar kita lagi dalam konteks yang lagi luas. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dan antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ialah ia menjadikan, menciptakan dari pasangan kamu itu, dari diri kamu itu pasangannya, untuk tujuan kamu mendapat ketenangan menerusi perkahwinan. Dan dia jadikan antara kamu rasa kasih sayang dan juga rahmah kasih belas. Inna fi zalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya pada yang demikian itu pengajaran yang sangat besar bagi mereka yang sentiasa berfikir. Allah Ta'ala mengajar satu perkara yang memang menjadi sunnah kehidupan manusia. Mahu berpasangan, mahukan isteri, mahukan suami,
Maka Allah gambarkan kepada kita tujuan adanya pasangan, baik suami, baik isteri, ia menjadi satu tanda kehebatan, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kerana tujuan perkahwinan itu litaskunu, untuk kamu mendapat ketenangan. Seorang laki-laki tanpa isteri masih kurang kesempurnaan ketenangannya. Seorang perempuan tanpa suami masih kurang ketenangannya. Maka digabungkan dua keadaan, maka masing-masing akan saling menenangkan satu sama lain. Kerana itulah Allah Ta'ala mengajar, in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuh. Iza ja'akum, bila datang pada kamu orang yang kamu redha, kamu puas hati terhadap agama dia dan akhlak dia, fazawijuh, kahwinkan dia. Arahan merujuk kepada para awliya, para wali, bapa-bapa yang menjadi wali, atau bapa saudara, atau datuk yang menjadi wali, segera mengahwinkan anak perempuan, anak saudara perempuan, cucu perempuan, dikala datang seorang yang telah kita puas hati akhlaknya dan puas hati agamanya. Kenapa? Kerana itulah menghasilkan ketenangan. Perkahwinan yang tidak berdasarkan agama, tak berdasarkan akhlak, membawa kehancuran. Betapa ramai ahli keluarga yang hancur kehidupannya, keluarga yang binasa, rumah tangganya, disebabkan agamanya tiada, disebabkan akhlaknya tiada. Maka Allah menggambarkan kepada kita, berpasangan itu permulaan pada kebahagiaan. Dan Nabi mengajar kepada kita cara mendapat kebahagiaan melalui perkahwinan. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, dan dijadikan antara kamu, suami dan isteri, isteri dan suami, mawaddatan, rasa kasih dan juga sayang. Kata para alim ulama, kasih sayang datang dengan bersebab. Sebab dia cantik, sebab dia smart, sebab dia handsome, sebab dia comel, sebab dia memberi, dia berharta. Maka sayang itu bersebab. Bersebab kerana mendapat nikmat daripada pasangan, suami atau isteri, mendapat nikmat kecantikannya, nikmat kehandsomannya, nikmat hartanya, maka datanglah sayang. Barangkali satu hari sayangnya tiada, sayangnya makin mundur, makin undur ke belakang, disebabkan kecantikan yang makin pudar, disebabkan harta yang makin susut, disebabkan kesakitan yang mendatang, disebabkan kesihatan yang berlalu pergi, maka hilanglah kasih sedikit demi sedikit. Namun dikala sayang boleh mengurang, ada satu lagi penghalang untuk manusia kekal bersama, namanya rahmatan. Karena itu Allah menyatakan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Allah jadikan antara kamu ini suami isteri, satunya mawaddah, kasih dan sayang, yang kedua rahmah. Apa dia rahmah? Kasih belas. Kasih belas terhadap pasangan yang dinikmati kecantikannya di kala muda. Kasih sayang kepada suami yang dinikmati kekayaan di kala dia sihat dan berharta. Maka bila hilang harta, datang kasih belas. Kasih belas atas apa yang pernah kita nikmati dulu. Maka sifat kasih belas itu kekal mengikat hubungan suami dan juga isteri, untuk kekal menjaga suami yang sakit, yang lumpuh, untuk kekal menjaga isteri yang sakit dan tidak cantik lagi, untuk kekal menjaga orang yang namanya suami, yang namanya isteri, yang tiada apa-apa lagi yang dapat diberikan. Maka disitulah membenihnya kejayaan dan kebahagiaan sebuah keluarga. Itulah cara Islam mengajar manusia. Maka dikala manusia meninggalkan agama Allah Subhanahu wa taala, panduan membina bahagia dalam jiwa dan panduan membina kebahagiaan dalam berkeluarga, maka datanglah apa yang Allah Ta'ala sebut, wa man a'rada an zikri fa innalahu ma'isyatan dhanka. Barang siapa yang berpaling meninggalkan peringatanku, maka baginya kehidupan yang sangat sukar. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami himpunkan mereka di pada mahsyar, kami himpunkan dia di pada mahsyar dalam keadaan buta. Ini peringatan daripada Allah. Tak cukup dengan bahagia dalam jiwa, tak cukup dengan bahagia dalam kehidupan berkeluarga. Allah ajar kepada kita pula kehidupan bermasyarakat yang besar dalam pengurusan bernegara, pengurusan bernegeri, pengurusan berkerajaan. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, dan kami jadikan
di kalangan mereka, merujuk kepada Banu Israel, keturunan Nabi Allah Yaqub alaihissalam, keturunan Nabi Allah Ibrahim juga. Wa ja'alnahum, kami jadikan mereka a'immatan yahduna bi amrina, pemimpin-pemimpin ikutan yang memimpin berdasarkan perintah kami. Wa auhayna ilaihim fa'al khairat, dan kami ilhamkan kepada pemimpin ini pelakuan kebajikan. Wa iqamas salah, melaksanakan ibadat salat, menegakkan ibadat salat. Wa ita'az zakah, menguruskan zakat bagi sebuah negara. Ini nikmat yang Allah beri pada Bani Israel. Lahir pemimpin-pemimpin yang memimpin berdasarkan perintah Allah Ta'ala. Yang Allah gambarkan satunya yahduna bi amrina, memimpin dengan perintah Allah Ta'ala, merujuk Al-Quran, merujuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ilhamkan pada mereka fa'al khairat, pelbagai pelakuan kebajikan yang menguntungkan rakyat. Wa iqamas salah, Allah ilhamkan untuk mereka menjaga ibadat salat. Wa ita'az zakah, dan Allah ilhamkan untuk mereka sentiasa menjaga zakat yang menjadi hak orang-orang miskin, hak bernegara, hak bermasyarakat. Wa kanu lana abidin, dan adalah mereka pemimpin ini bagi kami, mereka adalah hamba-hamba yang taat kepada Allah Ta'ala. Maka jika Allah kurniakan kepada kita rakyat yang saleh, dengan pemimpin yang saleh bergabung dua keadaan ini, maka terciptalah negara yang bahagia, yang didambakan, diingini oleh semua umat manusia. Barakallahu li wa lakum bil Quran Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Amin. Ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah, usikum wa nafsi wa iyaya wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi. Faqad fazal muttaqun. Wahai hamba-hamba kepada Allah, saya pesan pada diri saya di atas mimbar Jumaat pada hari ini dan semua sidang Jumaat untuk kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Karena menjunjung perintah Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, dan hendaklah kamu ucapkan kata-kata yang benar. Pasti Allah Ta'ala kurniakan pada kamu dua perkara. Pertama, Allah ampunkan dosa-dosa kamu. Yang kedua, Allah betulkan segala pekerjaan kamu. Dan barang siapa yang taat kepada Allah dan juga Rasulnya, dia mendapat kerja yang sangat besar. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat mendoakan kebaikan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, banyakkanlah selawat dan salam ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma adfa'na al bala wal waba wal fahsya ma la yasrifu ghairu. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzam wa sayyi'il asqam. Allahumma shfi mardana
Allahumma shfi mardana, Allahumma shfi mardana warham mautana waltuf bina fima nazala bina. Allahumma ihfaz sultanana al-wasiqa billah Sultan Mizan Zainal Abidin Ibn al-marhum Sultan Mahmud al-Muqti billah Syah. Allahumma anzil rahmata alaih wa ala sultanah Nuzahirah Sultanah Terengganu wahfaz auladahu wa ahlahu wa ra'ayah minal muslimin wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfaz waliyal ahadi Tengku Muhammad Ismail Ibn Wasiq billah Sultan Mizan Zainal Abidin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badik syamlahum wa farriq jam'ahum wa syaddid kalimatahum wa zanzil aqdamahum wa sallit alaihim kalba min kilabik ya qahar ya jabbar ya muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Rabbana la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala maridan illa syafaitah wala nasiyan illa zakartah wala jahilan illa 'allamtah wala mazluman illa nasartah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridha walana fiha salahun illa qadaitaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaata nikmatik wa jami'i sukhtik ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu kullu. Allahumma la qabida lima basatta wala muqarriba lima ba'ata wala muba'ida lima qarrabta wala mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'taita. Allahumma absut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahumma inna nas'aluka an-na'imal muqim alladzi la yahulu wa la yazul. Allahumma inna nas'aluka an-na'ima yawmal 'ailah wal amna yawmal harb. Allahumma a'izan bika min su'i ma utina wa syarri ma mana'ta minna. Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaina al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurbah wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'uzukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal 'azim yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allahu akbar Allahu